So guys, ini adalah Redmi A3. Harga dia 399 saja, tapi dia ada design yang premium. Jadi jom kita tengok apa yang ada dekat dalam kotak Redmi A3 ni. Phone, kabel, charger dan SIM ejector tools. So apa yang best dekat Redmi A3 ni? Pertama sekali adalah dari segi design. Sebab kat tepi frame dia memang nampak solid dan phone ni dia pun nampak premium juga. Yang kedua adalah dari segi screen. Size screen dia adalah 6.71 inci guna 90Hz refresh rate. Jadi nak layan konten dan scrolling tu memang rasa smooth. Yang ketiga adalah dia ada storage dan bateri yang besar. 128GB dan 5000 mAh bateri. Jadi nak gunakan untuk kerja harian tu, bateri dia memang boleh tahan lama dan korang pun boleh extend RAM dia guna memory extension. Yang keempat adalah bahagian kamera dia. Phone ni dia ada design kamera yang nampak macam phone mahal. Cuma yang sayangnya kamera dia cuma guna 8MP saja. Tapi yang bestnya, korang boleh berlagak dekat member yang korang ni guna phone mahal dan shock sendiri.